Sidang jemaah yang berarti Allah sekalian, yang berbahagia Al-Fadhil Husain Ahmad Fauzi selaku Imam dan Khotib pada hari ini sudah dimaksudkan. Ingin saya maklumkan dan mengingatkan sekali lagi, kita masih lagi dalam lingkungan 50 termasuk tidak kuasa. Kita masih lagi dalam harga adil. Jadi saya bagi pihak anggota kuasa agak rusak, ya. Bukan kami tidak nak benarkan dodol masuk. Jadi saya minta tolong sangat bekerjasama, bersederhana dan bekerjasama supaya surau kita ni boleh buka seterusnya. Jangan ada tindakan oleh pihak berkuasa. Memang hari ini cuba lepaskan. Masalah yang saya hadapi, hati saya, hati berkuasa pengurusi tidak senang waktu nak. Sekiranya program lalu, apa yang akan dihadapi? Di arah tutup, di saman. Itulah sebabnya kami cuba sedaya upaya nak ikut pada orang yang diamanatkan kepada kami. 50 orang termasuk setakat lebih 50 orang semua. Tetapi bila lebih 50 orang, pada ini lebih 50 orang lebih. Ya, saya harap yang tidak ada nama, yang datang orang ini minggu depan tak usah datang rumah. Tolong bagi peluang-peluang lain bagi kita. Tolong kita semua. Ya, saya memilih, saya sendiri yang memilih nama tuan-tuan. Saya semak satu persatu yang dah sampai 3 minggu, 4 minggu yang tak pernah dapat, saya bagi. Kalau tak dapat minggu ni, jangan mohon. Saya tak selalu pasal cakap, saya tak selalu cakap because saya tak tenang. Ya, jadi yang ada orang ini tolong jangan jadikan kelaziman setiap Jumaat datang. Bagilah peluang kami untuk ambil dengan tenang. Tolong. Ya, jangan ada tindakan maka tindakan undang-undang di atas roh kita ni. Kalau ditutup, salah waktu tak ada, salah Jumaat pun tak ada. Saya tak ada itu sebagai pengajar dilaporkan surau keras kepada Polisi. Saya tak ada benda tu dapat pada surau itu. Alhamdulillah, dah setahun lebih kita bertahan, kita buat kuasakan, kita tidak dapat tindakan. Dengan penghujung ni kita dapat surau keras kepada. Lalu jawatan keras kepada. Jadi kami tak nak ikut surau dia, dia. Bulan cukup 100 kunci pintu ni ala ruang. Tapi kami masih berterima kasih sedikit dari pemantauan saya bersama Jawabannya. Kebanyakan yang ada adalah minggu lepas hari Jumaat, minggu depan lagi kami menggunakan. Kalau tidak minggu depan saya sendiri akan bawakan 50. Tak ada tutup. Kalau tuan-tuan boleh sama dengan saya minta maaf banyak-banyak. Saya minta maaf banyak-banyak tuan-tuan. Pada hari ini saya beritahu kalau tuan-tuan minggu depan tak lain bersama saya minta maaf, saya akan arahkan 50 tutup. Saya tak nak berdiri bulan-bulan dan surau ini akan ditutup oleh Chinese Polis. Tolong sekali lagi sampai semua kepada tuan-tuan. Kedua, bagi yang telah mengimpah untuk mungkin bersih juga, saya ucapkan terima kasih. Kita dah dapat lebih dalam 3,000 jadi masih lagi kosongan. Sekiranya tuan-tuan dan mengimpah boleh teruskan usul kubik dalam akaun surau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله القائل ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, saya berpesan buat diri saya dan tuan-tuan sekalian, marilah kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan meningkatkan keiltizaman di atas jalannya. Mudah-mudahan sentiasa berada pada jalan yang lurus dengan melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Pada hari ini khatib akan membicarakan khutbah yang bertajuk 10 wasiat atau pesanan Allah dalam Al-Quranul Karim. Hadirin sekalian, firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul An'am ayat 151 hingga 153 mengandungi 10 wasiat Allah yang wajib kita patuhi dan menjadi kandungan utama khutbah pada kali ini. Wasiat pertama, Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tusyriku bihi syai'a. Katakanlah, marilah supaya aku bacakan apa yang telah diharamkan oleh Tuhan kamu kepada kamu, yaitu janganlah kamu sekutukan dengan Allah sesuatu pun. Jangan mensyirik atau menyekutukan Allah. Syirik atau menyekutukan Allah dengan sesuatu adalah perkara yang paling berbahaya, sekalipun mencakupi segala kejahatan, bahkan kejahatan yang
teratas yang tidak diampunkan Allah. Firman Allah SWT dalam suatu Nisa ayat 116 yang bermaksud, sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa orang yang mempersekutukannya dengan sesuatu apa jua, dan akan mengampunkan yang lain daripada kesalahan syirik itu bagi sesiapa yang dikehendakinya menurut peraturan hukum-hukumnya. Dan sesiapa yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu apa jua pun, maka sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh. Syirik ada dua, yaitu syirik nyata dan syirik tersembunyi. Syirik nyata ialah apa juga bentuk ibadat dan sembahan selain Allah, dan syirik tersembunyi ialah riak atau beramal dengan menunjuk-nunjukkan kepada manusia. Wasiat kedua, wabil walidaini ihsana, dan hendaklah kamu berbuat baik kepada ibu bapa. Dalam surah yang lain, melalui suratul Isra ayat 24, Allah SWT berfirman, waqfid lahuma janahadz-dzulli minar rahmah wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Dan hendaklah engkau merendah diri kepada keduanya kerana belas kasihan dan kasih sayangmu, dan doakanlah untuk mereka dengan berkata, wahai Tuhanku, cucurilah rahmat kepada mereka berdua sebagaimana mereka telah mencurahkan kasih sayangnya, memelihara dan mendidikku semasa kecil. Terlalu banyak celaan orang yang derhaka kepada ibu bapa. Antaranya tidak masuk syurga orang yang derhaka kepada ibu bapanya. Hadirin jemaat yang dirahmati Allah, wasiat yang ketiga, wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum, dan janganlah kamu membunuh anak-anak kamu kerana takutkan kelaparan. Kami yang memberi rezeki kepadamu dan anakmu. Allah SWT melarang mengubur hidup-hidup anak perempuan dan membunuh anak lelaki kerana takut miskin atau melarat. Allah memberi rezeki kepada ibu bapa dan anak yang bakal lahir. Dari itu jangan takut miskin yang hanya sangkaan, dan jangan pula takut melarat pada masa hadapan. Tanggungjawab kita berusaha dan mendidik dengan baik anak-anak kita agar mematuhi ajaran agama yang benar serta berakhlak mulia. Wasiat yang keempat, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, dan jangan kamu hampiri kejahatan-kejahatan, yakni zina, yang terang daripadanya dan yang tersembunyi, yaitu setiap perbuatan dosa besar, kejahatan dan keburukannya, sama ada perkataan atau perbuatan. Begitu juga kemungkaran yang dilakukan dengan sembunyi-sembunyi dan tertutup. Pada masa jahiliyah, mereka melihat zina secara sembunyi tidak salah. Yang terang-terangan baru dianggap buruk. Samalah seperti perbuatan zina sekarang, ia dianggap salah kalau tiada keredaan kedua belah pihak. Hadirin jemaat yang dirahmati Allah, wasiat yang kelima, wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq, dan janganlah kamu membunuh jiwa yang telah diharamkan Allah, membunuhnya melainkan dengan jalan yang hak yang dibenarkan oleh syarak. Allah melarang membunuh manusia tanpa alasan yang benar. Samalah seperti apa yang berlaku sekarang ini, pembunuhan bayi tanpa ada perasaan kasihan dan lain-lain, pembunuhan yang dilakukan dengan kejam. Hadirin jemaat yang dirahmati Allah, wasiat yang keenam, wala taqrabu malal yatim illa billati hi ahsan hatta yablugha asyuddah, dan janganlah kamu hampiri harta anak yatim melainkan dengan cara yang baik untuk mengawal dan mengembangkannya sehingga dia balik, sehingga dia dewasa serta layak mengurus hartanya dengan sendiri. Wasiat yang keenam ini ialah perintah menjaga harta anak yatim dengan baik. Berdosa besar sekiranya harta anak yatim itu tidak diurus
tidak diurus dengan betul dan mengambilnya tanpa alasan yang benar. Wasiat yang ketujuh, wa auful kaila wal mizan, wa auful kaila wal mizan bil qist, la nukallifu nafsan illa wus'aha. Dan sempurnakan segala sukatan dan timbangan dengan adil. Kami tidak memberatkan seseorang dengan kewajipan melainkan sekadar kesanggupannya. Wasiat dan perintah ini berkaitan menepati timbangan dan ukuran dengan adil. Allah mencela orang yang menipu dalam timbangan dan ukuran, yaitu orang yang bila menimbang untuk orang ia kurangi, dan apabila menerima timbangan dan ukuran mereka minta penuhi. Amaran Allah melalui firman-Nya dalam suratul Mutaffifin ayat 1 hingga ayat 3 yang bermaksud kecelakaan besar bagi orang-orang yang menipu dalam timbangan dan sukatan, yaitu mereka yang jika mereka menerima timbangan dari orang lain mereka minta dipenuhi, dan sebaliknya apabila mereka menyukat atau menimbang untuk orang lain mereka kurangi. Hari Jumaat yang hadirin Jumaat yang dirahmati Allah sekalian. Wasiat ke-8, wa iza qultum fa'dilu walau kana dza qurba. Dan apabila kamu mengatakan sesuatu semasa membuat apa-apa keterangan, maka hendaklah kamu berlaku adil sekalipun orang itu ada hubungan kerabat dengan kamu. Sebagai contoh adil dalam memberikan kesaksian, komen, like, share dan subscribe sesuatu mestilah dengan neraca keadilan. Berdosa besar atas orang yang berbuat zalim kepada sesama manusia walaupun melibatkan kaum kerabat sendiri, sebagaimana hadis daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang bermaksud, sesiapa yang mengambil tanah meskipun sedikit tanpa haknya, maka dia akan ditenggelamkan dengan tanahnya pada hari kiamat sampai ke dasar 7 lapis bumi. Riwayat Imamul Bukhari rahimahullahu ta'ala. Wasiat ke-9, wa bi'adillahi aufu. Dan perjanjian perintah Allah hendaklah kamu sempurnakan. Umat Islam wajib menepati janji yang berkaitan dengan syariat Allah. Setiap apa yang dihalalkan, setiap apa yang diharamkan, diwajibkan, dan apa yang ditentukan hukum di dalam Al-Quran. Wasiat ke-10 ialah mengikuti Al-Quran. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uh. Dan bahwasanya sesungguhnya inilah jalanku, agama Islam yang betul, lurus, maka hendaklah kamu menurutnya. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, mengakhiri khutbah hari ini, marilah kita sama-sama mengambil pengajaran dan penghayatan untuk dijadikan pedoman dalam hidup ini seperti berikut. Yang pertama, umat Islam hendaklah mematuhi segala yang diperintahkan dan meninggalkan segala yang dilarang. Yang kedua, umat Islam hendaklah meyakini bahawa setiap kebaikan akan dibalas dengan syurga dan setiap kejahatan pula akan dibalas dengan neraka. Yang ketiga, umat Islam hendaklah kekal istiqamah, berterusan dengan agama Islam dan tidak terpengaruh dengan ajaran sesat dan syirik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uh wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Dan bahwasanya sesungguhnya inilah jalanku, yaitu agama Islam yang betul lurus, maka hendaklah kamu menurutnya, dan janganlah kamu menurut jalan-jalan yang lain dari Islam, kerana jalan-jalan yang lain itu mencerai-beraikan kamu dari jalan Allah. Dengan demikian itulah Allah perintahkan kamu supaya kamu bertakwa. Suratul An'am ayat 153. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatah. Innahu was-sami'ul alim.
aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. اللهم إنا نسألك بحرمة هذا اليوم المبارك أن تكشف عنا كربتنا وأن تغفر لنا ذنوبنا وأن ترزقنا من حيث لا نحتسب برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, sekali lagi khatib ingin mengingatkan supaya sama-sama kita sentiasa bertakwa kepada Allah SWT dengan mengawasi diri dan keluarga kita daripada perbuatan keji dan maksiat. Dalam masa yang sama kita terus berdoa agar seluruh negara kita sentiasa dirahmati dan dilindungi daripada segala bentuk ancaman serta penularan wabak COVID-19. Mudah-mudahan kita tergolong dalam kalangan hamba-hamba Allah yang bersabar serta menempuh segala penyakit yang menimpa, berdisiplin dengan sentiasa mematuhi SOP dan ambillah pengajaran atas apa yang berlaku. Berhati-hati dan beringatlah selalu walau kita diberi sedikit kebebasan untuk bergerak, ini kerana negara masih memerangi wabak COVID-19 ini demi keselamatan diri kita serta masyarakat keseluruhannya. Bagi yang terkesan dengan wabak ini, janganlah mengambil jalan mudah dengan memudaratkan dan menyakiti diri sendiri. Kita mestilah berjiwa besar, sabar dan kuat mental serta fizikal berasas keimanan yang mantap. Marilah sama-sama kita memperbanyakkan selawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam firman-Nya, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil mursalin wa dallahumma an ashabi wa qarabati wa azwaji wa zurriyatihi ajmain. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa alikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wa dammir a'da'aka a'da'ad-din wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika binabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal azma an tahfaza bi 'aini inayatikar rabbaniyah wa bi hifzi wiqayatikas samadaniyah jalalata malikinal muazzam Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Had Ibnu Almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Had. Allahumma adimil auna wal hidayata wa taufiq wa sihhata wa salamata mink li wali ahdi Selangor Tengku Amir Shah Ibnu Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Had fi amnin wa salahin wa afiyatin bimanika wa karamiyatil jalali wal ikram. Allahumma tin umrahuma muslihain lil muwazzafin wal ra'iyyah wal bilad wa bali maqasidahuma li tariqil huda war rasyad. Ya Allah, Engkau lah Tuhan yang Maha Berkuasa. Kami bersyukur kehadrat-Mu yang telah mengurniakan rahmat dan keberkatan kepada negeri ini yang terus sejahtera dan maju serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan dan pimpinan raja kami sebagai ketua agama Islam di negara ini. Ya Allah, jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang sentiasa meninggikan kalimat dan agama-Mu. Hindarilah kami dari kelompok dan golongan yang suka mencela, mencaci dan menghina agama-Mu. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan salat fardu 5 waktu secara berjemaah.
menunaikan zakat melalui lembaga zakat Selangor, mewakaf dan menginfakkan harta melalui Perbadanan Wakaf Selangor, dan tabung infak jariah umat Islam Selangor, dan kepada anak-anak yatim melalui Yayasan Islam Darul Ihsan. Allahumma ya dafi'al bala, Allahumma ya dafi'al bala, idfa' anna hadzal waba wal bala wal marad wasyada'id wal mihan bilutfika ya latif, innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa ladhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah. Allahu akbar, Allahu